Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim ala habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita masih lagi di bawah tajuk Ar-Ridha pada muka surat 417. Tajuk kecilnya kelebihan ridha. Perenggan kedua yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-muallif rahimahullah taala Syekh Abdul Qadir Isa wa nafa'na bi 'ulumihi fid dharain amin. Kata Syekh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menjelaskan bahawa ridha merupakan sebab yang kuat untuk mencapai kebahagiaan duniawi dan ukhrawi. Begitu juga dengan kemurkaan, ia merupakan sebab kesengsaraan di dunia dan di akhirat. Kita sebut sebelum ini, ridha ini sururul qalb, hati rasa gembira bimurril qada, walaupun takdir yang Allah tentukan kepada kita itu pahit, tapi kita menempuh kepahitan tersebut dengan hati yang lapang, kerana kita tahu takdir itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala untuk diri kita. Bila Allah yang tentukan untuk diri kita, maka kita tidak ada hak untuk melawan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita hadapi dengan sabar, kita hadapi dengan hati yang tenang, kita rasa benda itu merupakan pilihan yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diri kita. Kerana kita tak tahu sama ada yang nampak tak baik itu adakah dia tak baik untuk diri kita, yang nampak zahir baik itu adakah dia baik untuk diri kita. Kita tak tahu. Mungkin zahir nampak baik, tapi di dalam kebaikan itu mengandungi keburukan untuk diri kita. Tapi mungkin zahir nampak tidak baik, tetapi batinnya mengandungi kebaikan untuk diri, agama, dunia dan akhirat kita. Jadi di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut redha merupakan sebab yang kuat untuk mencapai kebahagiaan. Jadi kita sebut sebelum ini ar-ridha, lawan dia as-sukht. Sukht ini dalam bahasa Melayunya tidak redha, ataupun dalam bahasa Arabnya kita murka, kita benci, kita tak suka. Itu lawan kepada ridha. Kalau manusia yang redha kita panggil ar-radhi, orang yang redha. Orang yang tak suka, tak redha, benci, murka, kita panggil as-sakhit, orang yang murka. Jadi dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu redha merupakan sebab bahagia, benci, murka merupakan sebab kepada penderitaan manusia, kesengsaraan. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu min sa'adati bani Adam, di antara benda yang menyebabkan kebahagiaan seseorang hamba Allah Subhanahu wa taala, ridahu bima qadallahu lah. Dia redha dengan apa yang Allah takdirkan untuk diri dia. Allah tentukan untuk diri dia apa-apa sekalipun dia redha. Tapi ulama sebut di dalam risalah Al-Qushairi, ulama sebut redha ini kita redha dengan apa yang Allah suruh kita redha. Dengan perkara yang Allah tak suruh kita redha, kita tak boleh redha. Contoh benda yang Allah suruh kita redha ialah apa-apa yang berlaku kepada diri kita selain daripada kekufuran, selain daripada maksiat, selain daripada kejahatan, kita mesti redha. Tapi bila melibatkan kekufuran, kita tak boleh redha. Contohnya berlaku kepada diri kita ke, berlaku kepada kawan kita ke, jiran kita, dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala,
dia murtad daripada agama Islam, kita pun kata aku redalah. Sebab apa? Sebab ini kehendak Allah SWT. Tak boleh. Sebab agama larang kita reda benda-benda begitu. Anak kita berjudi, anak kita sabung ayam, anak kita terlibat dengan gejala-gejala yang tidak elok, kita pun aku kena reda. Nak buat macam mana? Aku belajar dah bab reda. Tak boleh. Benda kejahatan agama larang kita reda. Benda maksiat, anak kita terlibat dengan benda-benda yang agama tidak suka, tak boleh kita reda. Tapi kalau Tuhan turunkan bala kepada kita, Tuhan tarik rezeki kita, Tuhan bagi masalah kepada keluarga kita, anak kita meninggal ke, ini kita diajar supaya bersabar sampai kepada satu tahap, lebih lagi daripada bersabar, hati kita tenang. Bukan bermakna tidak sedih, tapi sedih untuk seketika. Lepas itu kita tahu bahawa itu pilihan Allah untuk diri kita. Siapa yang menentukan takdir untuk diri kita? Tuhan kita. Bila kita faham Tuhan yang menentukan takdir kehidupan kita, mengatur segala perjalanan kehidupan kita, bahkan di dunia segala-galanya diatur oleh Allah SWT, kita yakin ini pilihan Allah SWT untuk diri kita yang terbaik. Mungkin di sana Allah nak gugurkan dosa kita, Allah bagi ujian. Kalau kita dapat bersabar pun Allah SWT gugurkan dosa kita, apatah lagi kita mampu redha kepada Allah. Inilah dikatakan manusia yang paling kaya. Pertama, mungkin dosa kita ada, Allah nak hapuskan dosa kita. Yang kedua, mungkin Allah nak angkat darjat kita. Pertama, Allah nak hapuskan dosa kita. Yang kedua, Allah nak bagi pahala kepada kita. Mungkin pahala kita sikit, Tuhan nak tambah pahala, Tuhan bagi musibah, menyebabkan hati kita terima musibah tersebut dengan hati yang lapang, tenang, kerana datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bertambahlah pahala kita. Mungkin juga Allah nak angkat darjat kita. Jadi kita tak tahu yang mana satu. Mungkin dengan sebab Allah bagi ujian itu, Allah dah sediakan syurga tertentu untuk diri kita. Mungkin pada asalnya mengikut keupayaan kita, kita hanya mampu masuk syurga yang paling bawah. Tapi oleh kerana Allah bagi ujian, bagi cubaan, bagi ujian, bagi cubaan, Allah menjadikan hati kita redha dengan ujian dan cubaan tersebut. Allah tingkatkan darjat kita di dalam syurga. Kita tak tahu. Tapi bagi setengah manusia, mungkin terpengaruh dengan drama kok, mungkin terpengaruh dengan apa-apa, bila manusia ditimpa ujian yang teruk, dia kata tengok anak dia pun mati, keluarga dia pun tak suka pada dia, ini masalah dalam kehidupan dia berlaku. Kita pun kata bahawa dia ni tak bagus dari sudut agamanya. Sedangkan itu dalam drama saja. Tapi dalam drama Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada. Sebab kita tidak tahu. Mungkin Allah sayang kepada dia, Allah bagi ujian yang lebih. Ada juga manusia yang Allah benci, tapi Allah bagi kemewahan yang lebih. Dengan sebab kemewahan tersebut, dia jauh daripada agama. Kerana itu merupakan istidraj. Jadi kita tak tahu yang mana satu Allah nak letak pada diri kita. Yang penting bila melibatkan benda yang bagus, kita perlu redha. Bila melibatkan benda-benda maksiat, benda kekufuran, ini kita tidak boleh redha. Kenapa? Sebab ar-ridha bil kufri kufrun. Redha dengan kekufuran itu adalah kufur juga. Contohnya orang murtad, kita pun tenang, aku redha dia murtad. Kita pun seolah-olah murtad juga, terkeluar daripada Islam. Kenapa? Sama juga. Kalau kita orang buat maksiat, dia buat maksiat, dia berzina, kita pun tenang hati dia berzina. Sama juga dengan kita berzina. Dosa itu. Dosa, Nabi ajar supaya benci kepada dosa. Bila ada maksiat, boleh kita halang dengan tangan kita ke, dengan kuasa yang ada pada kita ke, dengan mulut ke, ataupun paling kurang dengan hati. Tak boleh halang dengan benda-benda lain. Itu lemahlah iman kita. Jadi lemah pun itu paling kurang. Tak boleh kita redha dengan maksiat, redha dengan kekufuran. Jadi benda yang boleh kita redha, kita kena redha. Benda yang tak boleh kita redha, kita tak boleh redha. Jangan semua benda redha. Jadi tak betul. Wa min syaqawati ibni Adam tarkuhu istikharatullah ta'ala. Dan di antara kesengsaraan anak Adam ialah
dia meninggalkan pilihan Allah Ta'ala untuk diri dia. Allah pilih untuk dia diuji, kemudian berjaya dengan ujian, tapi dia tak suka kepada ujian, maknanya tak suka kepada ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi macam mana kita nak jadi hamba yang bagus sekiranya Allah tentukan sesuatu untuk diri kita, kita memilih untuk dapat sesuatu yang lain. Maknanya kita tidak redha tentang ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min syaqawati ibni Adam, dan di antara kesengsaraan anak Adam, penderitaan yang ditanggung oleh anak Adam juga, sakhtuhu bima qadallahu ta'ala lahu. Dia benci, dia murka, dia tidak suka kepada apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk diri dia. Ini sengsara. Ini yang ulama sebut, bila berlaku sesuatu musibah, orang yang redha dia dapat manfaat yang banyak sekali daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati dia memang terasa sedih-sedih bila dapat musibah, banjir menimpa, gempa bumi menimpa ke, anak isteri meninggal dunia ke, kereta aksiden ke dan sebagainya. Sedih, tetap sedih. Cuma bila dia sedih, dia tahu benda itu datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah pilihan Allah untuk diri dia. Dia pun sedar bahawa dia hamba, Allah itu Tuhan, maka dia redha dengan perlakuan Allah untuk dirinya. Berbanding orang yang bila berlaku sesuatu masalah, dia tak suka masalah itu berlaku, dia kalau boleh tak mau berlaku. Kenapa Tuhan buat perkara ini untuk diri dia, kenapa tak berlaku pada orang lain, begitu begini. Berbezanya, orang yang pertama dia redha, hati dia tenang, hati dia bahagia. Yang kedua, bila dia tidak redha, hati dia keluh kesah, hati dia gelisah. Nikmat redha merupakan faktor ketenangan yang menyelubungi jiwa orang arifin. Bila kita redha, kita akan tenang. Bila kita tidak redha, hati menjadi keluh kesah. Itu yang hidup tidak ada ketenangan. Sembahyang pun tidak tenang, mengaji pun tidak tenang, bangun pagi pun tidak tenang, nak tidur pun tidak tenang. Orang yang redha pada ketentuan Allah, Allah buat apa pada diri dia pun, hidup dia jadi tenang. Sebab itulah ketenangan ini merupakan nikmat yang Allah bagi kepada hati yang menghampiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan kata hidup manusia ni tenang, tiba-tiba tenang saja, tidak. Kita nampak dia tenang, mungkin juga hati dia keluh kesah, tapi Allah berikan ketenangan kepada zahir dia sebelum Allah campurkan ketenangan ke dalam batinnya. Dan mungkin juga hati dia tenang, tapi kita nampak raut wajah dia mungkin juga ada sedikit keluh kesah. Ini tabiat semula jadi manusia. Dia berusaha untuk menjadikan hati dia tenang, tapi orang nampak juga pada raut wajah dia keluh kesah yang ada pada dirinya. Sebab apa? Dia belajar untuk mencari redha. Peringkat pertama mungkinlah kita redha dengan hati, tapi tetap juga hati itu jadi tertanya-tanya. Raut wajah kita pun orang nampak ada masalah. Tapi bila lama kelamaan, apa-apa masalah pun orang tengok kita mungkin nampak ketenangan. Sebab apa? Sebab dah biasa. Maknanya ini memerlukan riyadhah qalbi, senaman hati ataupun didikan hati. Kalau kita tak didik, kita tidak akan mampu dapat ketenangan. Ia merupakan antara sebab yang paling kuat dalam menghapuskan sifat putus asa. Orang yang redha tidak akan berputus asa. Ini yang Allah SWT bagi tahu. Wala taqnatu mir rahmatillah, jangan kamu putus asa dengan rahmat Allah. Mungkin di sebalik ujian itu adanya nikmat, adanya rahmat. Jadi jangan putus asa. Bila Allah uji sekali dengan bala bencana, itu merupakan ujian Allah. Mungkin ada di sebalik ujian itu nikmat, mungkin adanya rahmat. Jadi orang yang redha dia tidak akan berputus asa. Kita elok semampu mungkin. Hari ini masih ramai di kalangan kita yang sebut, "Oi, aku putus asa sudah." Contohnya dia berniaga. Berniaga sekali rugi, berniaga sekali tidak menjadi, berniaga sekali bankrupt, 3 kali berniaga, cukup sudah aku. Kalau sekali boleh lagi aku usaha. Kenapa? Putus asa aku sudah. Jangan. Allah sudah pesan, wala taqnatu mir rahmatillah.
wala tai'asu min rauhillah, jangan berputus asa dengan rahmat Allah. Mungkin kali pertama ujian, kali kedua ujian, kali ketiga ujian lagi, mungkin kali keempat. Itulah namanya takdir. Kita tidak tahu, Allah tentukan kepada kita yang mana satu untuk kita berjaya. Jadi bila putus asa, itu tandanya kita berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Putus asa bukan sifat mukmin. Apatah lagi manusia yang nak capai tahap redha dengan Allah Subhanahu wa taala. Redha ni besar tuan-tuan ganjaran. Kerana para sahabat Allah redha kepada mereka. Radhiyallahu anhum, Allah redha kepada mereka, wa radu an, dan mereka juga redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak redha ni susah. Sebab itu ulama sebut la yakadu, hampir-hampir, al-abdu la yakadu yarda 'anil haqqi, hampir-hampir seseorang hamba itu tidak mampu untuk redha kepada Allah Subhanahu wa taala illa ba'da an yardiya 'anhu al-haqq subhanahu wa taala, kecuali setelah Allah redha dulu pada diri kita. Sebab apa? Sebab perkara ini merupakan perkara hati, yang mana kita didik pun susah untuk redha kecuali Allah redha dulu kepada diri kita. Kenapa begitu? Sebab Allah ingin melihat hasil usaha kita. Apakah kita menuju keredaan Allah Subhanahu wa taala ataupun tidak? Bila Allah tengok kita bagus, bila Allah tengok kita berusaha, bila Allah tengok kita tidak pernah berputus asa, maka Allah redha kepada diri kita. Bila Allah redha, dengan sebab redha Allah itulah menyebabkan hati kita mula redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi perlu kepada usaha. Tak usaha kita tak akan dapat. Kenapa ulama-ulama menyebut begitu? Hampir-hampir manusia tidak mampu untuk redha kepada Allah kecuali setelah Allah redha kepada hamba tersebut. Kenapa? Sebab dalam ayat Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang sifat para sahabat yang mana mereka ini diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Radhiyallahu anhum, Allah redha kepada mereka, wa radu an, dan mereka itu para sahabat pula redha kepadanya. Maknanya redha Allah wa redha sahabah ayyuhuma aqdam, redha Allah dan redha sahabat, mana satu yang duluan? Disebut dalam ayat Quran Allah redha kepada mereka, maka mereka pun meredai Allah. Jadi Allah dulu redha kepada para sahabat. Kenapa? Kerana perlakuan yang dilakukan oleh para sahabat mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala kehidupan para sahabat daripada awal sampai akhir kehidupan mereka berkhidmat kepada agama, berperibadi dengan peribadi yang diperintahkan oleh Allah, ikut sunnah Rasulullah. Maka bila Allah tengok para sahabat ini berpegang teguh dengan agama, Allah redha kepada mereka. Dengan sebab itulah mereka ada perasaan berpuas hati dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah tak redha kepada kita, kita tak akan mampu rasa redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya apa? Maknanya bila ada perasaan kita redha kepada Allah Subhanahu wa taala, ulama sebut ini merupakan salah satu tanda Allah redha kepada diri kita. Abu Ali Ad-Daqqaq, ini ulama sufi yang dulu-dulu yang terkenal. Dia ditanya oleh seorang anak murid. Dia kata, wahai muridku, adakah kita tahu bahawa Allah ini redha kepada kita ataupun tidak? Dia tanya anak murid dia. Guru tanya anak murid, wahai muridku, adakah kita tahu Allah redha kepada kita ataupun tidak? Anak murid kata, tidak. Kita tidak tahu Allah redha kepada kita ataupun tidak. Jadi macam mana engkau tahu Allah meredai engkau ataupun tidak? Dia kata, aku tengok pada diri aku. Sekiranya aku redha, ada perasaan dalam diri aku redha kepada Allah Subhanahu wa taala, itu tanda bahawa Allah telah redha kepada diriku. Dia kata memang betul. Kenapa? Bersumberkan daripada ayat Al-Quran tadi.
Jadi kalau ada perasaan kita dalam hati ini, kita puas hati dengan Allah, apa yang Allah lakukan kepada kita sehari-hari kita berpuas hati, apa yang Allah lakukan untuk kehidupan kita daripada kecil sampai besar kita puas hati, sampailah kita meninggal dunia kita puas hati, kita redha kepada Allah SWT, itu tandanya Allah redha kepada kita. Jadi kita tak tahu Allah redha kepada kita ataupun tidak, tapi kita cek diri kita redha kepada Allah Ta'ala ataupun tidak. Kalau perjalanan hidup kita sekarang ni baru kita puas hati, dulu kita tak puas hati, kenapa? Mama aku meninggal masa kecil, bapa aku meninggal masa kecil, susah masa kecil, mau makan pun susah, usahakan mau beli baju pakaian, geleng kepala kita, kenapalah hidup aku begini, susahnya. Maknanya kita tidak berterima kasih kepada Allah SWT, itu tandanya kita tidak meredai kehidupan kita yang lepas. Walaupun kehidupan sekarang kita rasa kita puas hati, kita puas hati sekarang ini bukan puas hati dengan Allah SWT. Mungkin kita berpuas hati dengan kerja yang kita dapat, dengan hasil usaha yang kita lakukan semasa kita belajar. Mungkin kita belajar bagus, sekarang dapat pekerjaan baru, kita pun rasalah puas hati. Puas hati itu adakah puas hati kepada Allah? Tidak. Sebab dulu kita tak puas hati. Kenapa orang lain ada ayah, aku tak ada ayah? Kenapa orang lain boleh kenal ayah mereka, aku tak pernah kenal ayahku? Kita rasa macam tak adil. Ini membantah takdir. Jadi membantah takdir beginilah kita namakan tidak redha. Walaupun sekarang ini kita rasa kita puas hati, hidup aku senang, ada kereta, ada rumah dan sebagainya, tapi mungkin kita tidak puas hati dengan yang sebelumnya, maka kita juga tidak dinamakan seorang yang redha. Jadi nak redha kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni, kita kena buat sesuatu biar Allah redha kepada diri kita, barulah hati kita nampak keredaan itu bagi pihak kita untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Macam ulama sebutlah, nak tengok Allah sayang ke tak sayang kepada kita, tengoklah Allah letakkan kita di tempat-tempat taat ataupun tempat maksiat. Kalau Allah letak kita tempat taat, itu tanda Allah sayang kepada kita. Kalau Allah letak tempat maksiat, itu tanda Allah benci kepada kita. Jadi kalau kita duduk di masjid, itu tanda Allah sayang. Kalau kita duduk tempat disko, itu tanda Allah benci. Kenapa? Tengok diri kita sendiri, mana yang kita suka. Kalau kita suka berjudi, suka minum arak, suka main perempuan, contohlah yang berada di luar sana, kalau kita suka benda-benda yang begini, maknanya Allah benci ke Allah sayang pada diri kita? Allah benci. Kenapa? Kita sendiri yang meletakkan diri kita pada tempat yang Allah benci. Lepas tu kita tanya kita, Allah sayang ke Allah benci pada aku? Sebenarnya Allah benci kerana perlakuan kita sendiri. Jadi begitu juga dengan redha. Jadi kita nak tahu kita redha, Allah redha kepada kita ataupun tidak, tengok kita redha ataupun tidak kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun kita buat perkara tu untuk Allah redha ataupun sebaliknya. Di antara petunjuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah baginda mengajar para sahabat dan menanam di dalam hati mereka sifat redha. Redha dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan, Islam sebagai agama, dan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi serta rasul. Baginda menyeru mereka supaya sentiasa mengulanginya. Jadi pagi-pagi, petang-petang, Nabi ajar kita supaya sebut perkataan ini berulang-ulang kali, setiap pagi, setiap petang. Apa tujuannya? Untuk menzahirkan perasaan berpuas hati dengan Allah Subhanahu Wa Taala, untuk melahirkan perasaan redha kepada Allah. Nabi ajar macam mana? Nabi kata, man qala idza asbaha wa amsa, sesiapa yang menyebut ataupun berkata apabila dia berada pada waktu pagi dan juga pada waktu petang, radina billahi rabbah, aku redha dengan Allah sebagai Tuhan, wa bil islami dina, dan dengan Islam sebagai agama, wa bi Muhammadir rasulah, dan dengan Sayyidina Muhammad sebagai rasul, kana haqqan 'ala Allahi an yurdih, menjadi satu hak bagi Allah Subhanahu Wa Taala untuk Allah redha kepadanya. Jadi perkataan ini diajar diulang-ulang. Pagi baca, petang baca, pagi baca, petang baca. Tujuan apa? Untuk kita menzahirkan rasa puas hati kita. Aku ada Tuhan macam Allah ni, aku puas hati.
Aku ada agama macam Islam ni berpuas hati. Aku ada Nabi macam Rasulullah ini juga aku puas hati. Aku redha. Jadi ini yang disebut oleh Nabi supaya kita ulang-ulang pada waktu pagi dan ulang-ulang pada waktu petang. Para sahabat begitu bersungguh-sungguh mengulanginya pada waktu pagi dan petang sebagai menzahirkan apa yang tersembunyi di dalam hati mereka tentang betapa nikmatnya redha terhadap Allah serta pasrah kepadanya. Kalau kita tak ulang-ulang benda ini, kita tidak menunjukkan redha. Bila kita ulang-ulang perkataan ini, inilah yang menunjukkan bahawa kita redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bidayahnya, permulaannya kita sebut tentang kita redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Lama kelamaan sebutan yang kita sebut di bibir mulut ini akan melekat di dalam hati. Lama kelamaan hati kita akan redha kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dia telah diulang oleh bibir mulut dan telah sebati di dalam hati kita. Kalau mulut pun kita tidak sebut, kita redha kepada Allah sebagai Tuhan kita, maka bila dia akan masuk ke dalam hati kita. Orang yang sebut pagi petang, siang malam pun belum tentu sebutan yang ada pada bibir mulut ini akan meresap ke dalam hati. Apatah lagi kalau kita susah untuk sebut raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyyah. Jadi kita kena sebut ni untuk menunjukkan kita redha pada Allah, redha pada Islam sebagai cara hidup kita, dan juga kepada Nabi sebagai memberi petunjuk kepada kita. Ramai manusia mengulangi kata-kata ini dengan lidah mereka, tetapi hati mereka tetap tidak merasa tenang, tidak mengecapi maknanya yang agung dan tidak mencapai kehendaknya yang tinggi, khususnya ketika dihujani dengan musibah yang mencurah-curah dan bala yang datang secara tiba-tiba. Ini masih belum mantap. Mulut sebut, tapi bila ada ujian besar melanda, mulalah hati mereka mempertikaikan tentang perlakuan Allah kepada diri mereka. Jadi ini sebenarnya tidak termasuk dalam bab redha. Hati menyemput pun dikira tidak redha, apatah lagi keluar daripada bibir mulut. Ini kita kena ajar diri kita. Bila berlaku musibah dua dada kita, ingatlah ini pilihan Allah untuk diri kita. Ulang perkataan ini, raditu billahi rabba, aku redha dengan Allah sebagai Tuhan. Bila kita redha dengan Allah sebagai Tuhan, apa-apa yang Allah tentukan untuk diri kita, buat untuk diri kita, kita kena redha juga. Kalau tidak, kita redha Allah sebagai Tuhan kita, tapi perlakuan Allah terhadap diri kita, kita tidak berpuas hati. Itu namanya tidak redha. Lalu hati mula diselubungi kegelapan duka cita dan kekeruhan, atau kekeruhan datang sebaik saja mereka diajak kepada hukum syarak yang bertentangan dengan hawa nafsu dan juga menyekat kepentingan pribadi. Cuba kita tengok ayat ini. Ayat ini kita rasa lain, sebaik saja diajak kepada hukum syarak yang bertentangan dengan hawa nafsu ataupun menyekat kepentingan pribadi kita. Sepatutnya kita orang Islam, umat Islam, bila diajak kepada hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala, kita terima dengan hati yang bulat. Apa saja undang-undang Islam, hukum Islam yang Allah tentukan, kita terima, tenang hati kita. Tapi macam mana bila diajak kepada hukum-hukum agama, hati kita tidak tenang. Ada saja masalah yang kita tak setuju. Apa sebenarnya? Maknanya kita tidak redha dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ini Tuhan kita. Dia yang meletakkan hukum halal haram. Ini boleh, ini tak boleh. Ini boleh, ini tak boleh. Ini perlu buat, ini tak perlu buat. Tiba-tiba yang Allah suruh buat, kita rasa tak perlu buat. Yang Allah kata boleh, kita rasa tak boleh. Yang Allah wajibkan kita buat, kita rasa tak buat pun tak apa. Ini yang bila melibatkan hukum-hukum begini, sebenarnya kita tidak rasa berpuas hati kerana bercanggah bertentangan dengan hawa nafsu kita. Maknanya ini yang Allah SWT sebut.
Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Apakah kamu tidak pernah melihat manusia yang mengambil hawa nafsunya sebagai Tuhan? Yang Allah suruh bila bertentangan dengan hawa nafsu mereka, mereka ada masalah terus. Yang Allah suruh tinggalkan bila bertentangan dengan nafsu, ada masalah bagi diri mereka, ataupun ada kepentingan pribadi. Dua ini saja. Maknanya mereka yang menolak hukum Allah Subhanahu wa taala yang disebut secara qat'i dalam Al-Quran, dua ini saja sebab dia. Mungkin kerana hawa nafsu mereka ataupun ada kepentingan pribadi. Sama juga dengan pembesar-pembesar ataupun pemuka-pemuka jahiliah. Mengapa mereka tidak bersetuju dengan apa yang diajak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan agama yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tidak ada sebab lain, kerana hawa nafsu dan juga kepentingan. Kepentingan ini banyak. Sebab itulah mereka rasa Nabi ini nak rampas kekayaan mereka, mereka tawarkan harta kekayaan. Mereka rasa Nabi ini nak rampas kedudukan mereka, mereka tawarkan pangkat dan sebagainya. Kenapa? Kerana kepentingan. Jadi bagi mereka-mereka yang mempunyai kepentingan, ada je alasan yang diputar belik untuk tidak menerima hukum Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka yang rasa macam itu merupakan ketetapan Allah. Jadi bila ketetapan Allah, kita ada pilihan, tidak ada pilihan, jadi terima je lah. Jadi kalau begini, hati manusia akan jadi senang. Tapi oleh kerana hati manusia ada yang macam-macam jenis, susah untuk melaksanakan hukum Allah Subhanahu wa taala. Di sini kita lihat pengulangan lidah semata-mata tanpa diikuti oleh hati tidak memberi manfaat kepada tuannya. Lidah sebut raditu billahi rabba, raditu billahi rabba, raditu billahi rabba, tapi hati tidak meresap ke dalam. Jadi manfaatnya kurang. Mulut mungkin boleh mengucapkan kata-kata dengan baik, tapi mungkin hati tidak boleh menerimanya dengan baik sebaik ucapan lidah. Di antara perkara yang seiring dengan redha terhadap Allah sebagai Tuhan ialah redha dengan segala tindakan Allah ke atas setiap urusan makhluk ciptaannya, termasuk pemberian, tegahan, tinggi, rendah, manfaat, mudarat, usul dan terputus dan sebagainya. Apa-apa yang berlaku, yang dilakukan oleh Allah kepada diri kita, sama ada Allah beri ataupun Allah tegah, Allah mulia ataupun Allah hina, Allah angkat darjat ataupun Allah jatuhkan darjat kita di hadapan manusia, semuanya kita terima. Kerana apa? Kerana itu termasuk dalam raditu billahi rabba, aku redha dengan Allah sebagai Tuhan. Kalau kita rasa tak setuju, maknanya belum ada sifat redha dalam diri kita. Di antara perkara yang seiring dengan redha terhadap Islam sebagai agama ialah berpegang teguh dengan suruhannya dan menjauhi larangannya. Juga berserah diri kepada hukum hakam walaupun bertentangan dengan hawa nafsu dan menghalang kepentingan pribadi. Hukum hakam Allah diletakkan di depan walau apa sekalipun. Ini yang kurang di sisi manusia yang beragama Islam sekarang ini. Apa yang kurang? Akidah. Bila akidah mantap, manusia akan terima hukum Allah secara bulat suara, sebulat suara. Tapi bila ada masalah pada akidah, yakin tak yakin, ragu tak ragu, ini yang akan menyebabkan manusia terbahagi kepada beberapa kelompok dalam menerima hukum Allah Subhanahu wa taala. Kita pelik. Hukum manusia kita boleh terima daripada zaman penjajah sampai sekarang. Tapi hukum Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, bila sebut dalam Al-Quran kita terima, tapi bila sampai masa nak buat, macam-macam alasan. Kenapa? Mungkin nafsu, mungkin juga kepentingan pribadi kita. Ini sebab. Jadi macam mana undang-undang manusia kita boleh terima, undang-undang Allah kita masih ragu-ragu. Maknanya akidah kita pun bermasalah sebenarnya. Bukan lagi untuk memasukkan sifat redha, tapi akidah kita perlu diperkukuhkan, diperteguhkan. Di antara perkara yang seiring sejalan dengan redha terhadap Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi ialah dengan mengambil kepribadian baginda menjadi contoh teladan dan yang terunggul serta ikutan terbaik, mengikut petunjuk dan jejak langkah baginda, menghiasi diri dengan sunnah dan bermujahadah melawan hawa nafsu sehingga mengikuti apa yang dibawa olehnya dan mencintainya lebih daripada ibu bapa, anak, diri sendiri serta manusia seluruhnya.
Ini kita panggil redha sebagai nabi. Menjadikan nabi ini betul-betul nabi. Dan tugas nabi sebenarnya banyak. Di antara tugas nabi yang diutuskan oleh Allah SWT kepada umat manusia ini supaya jadi contoh tauladan. Contoh ini untuk diikuti. Kalau ada contoh tapi tidak diikuti, tak ada guna. Jadi kita ada contoh tapi kita tak ikut. Buat apa contoh? Jadi itu tugas nabi. Di antara tugas nabi juga ialah mendidik manusia. Bila nabi mendidik manusia, didikan nabi telah terbukti berjaya. Tapi kita masih ragu-ragu dengan didikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita termasuk golongan yang tidak berjaya. Kita ragu kepada utusan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu, mengingkari nabi termasuk mengingkari Allah Subhanahu wa taala juga. Mengingkari hadis nabi termasuk juga mengingkari Al-Qur'an. Kenapa? Sebab nabi yang bawa Al-Qur'an. Jadi kalau seseorang itu anti kepada hadis nabi, maknanya dia anti kepada Al-Qur'an juga. Jadi kenapa dia boleh anti kepada hadis nabi sedangkan Al-Qur'an dia tak anti? Dia menerima satu menolak satu. Sebenarnya menerima satu menerima kedua-duanya. Menolak satu termasuk dalam menolak kedua-duanya. Jadi siapa yang taat kepada Allah, taat kepada Rasul, maka itulah jalan agama. Siapa yang tidak taat kepada Allah, tidak taat kepada Rasul, itu bukan jalan agama. Terima separuh, tak terima separuh. Sebab itu Al-Quran, kita umat Islam kena terima semua sekali. Tak terima 99% dengan tak terima 1% sama saja. Dua-dua manusia ini terkeluar daripada ajaran agama Islam. Ada seorang si A, na'udzubillah min zalik. Si A ni dia terima 99% Al-Quran, kemudian dia tak setuju satu benda dalam Al-Quran, murtad. Si B pula dia kata aku tak percaya kepada Al-Quran. Memang dia orang kafir, aku tak percaya kepada Al-Quran, tapi di sini Al-Quran betul ni, aku percaya ni. Sama juga, dua-dua bukan Islam, murtad, terkeluar daripada agama Islam. Jadi kita sebahagian besar umat Islam macam si A, si B, dia memang tak percaya, memang logik dia tak percaya, dia orang kafir. Tapi si A ni dia percaya, tapi ada benda yang dia tak percaya, dia tak yakin. Maknanya lebih kurang sahaja akidah di antara dua individu yang disebutkan, sama ada A atau B, dua-dua jauh daripada kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Al-Quran, bila kitab suci, kita kena terima seluruhnya, tak boleh terima sebahagian, tolak sebahagian. Nabi SAW sebut di sini redha kepada Nabi, sehingga kan para sahabat diajar supaya sayang para sahabat kepada Nabi melebihi segala-galanya. Hadis di sini disebut la yu'min, tidak beriman. Nabi gunakan istilah la yu'min, tidak beriman. Ya, kalau secara zahirnya manusia dikira tidak beriman, tapi ulama-ulama bila gabung dengan hadis yang lain lagi, ulama menyebut tidak sempurna iman. Ya, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman seseorang kamu, hatta akuna ahabba ilaihi, sehinggalah aku lebih dikasihi baginya, min walidihi, daripada ayahnya, wa waladihi, dan anaknya, wan nasi ajma'in, dan manusia seluruhnya. Nak kita termasuk dalam golongan manusia yang beriman kepada Nabi, mesti kita sayang Nabi lebih daripada sayang kepada mak bapak kita, kepada manusia seluruhnya. Ini baru sempurna iman kita. Kasih sayang kita kepada Nabi ini mesti lebih pada segala-galanya. Jadi kita sekarang ni susah nak rasa sayang kepada Nabi, sebab kita tidak hiraukan jasa Nabi kepada kita. Jasa Nabi untuk menyampaikan agama kepada kita, jasa Nabi memperjuangkan agama. Kalau tidak kerana Nabi, tak sampai agama kepada kita, tak tahu apa yang kita sembah. Tapi bila kita tidak mengenang jasa-jasa sebegini, kita rasa tidak terhutang budi apa-apa pun pada Nabi. Ada Nabi sama, tak ada Nabi pun sama. Ini yang manusia jadi jauh daripada Nabi.
Kalau kita balik-balik ulang sejarah Nabi, cerita pasal pengorbanan Nabi, macam mana agama sampai kepada kita, kita akan rasa Nabi ini betapa manusia ini penuh berjasa kepada kita, bahkan berjasa kepada alam seluruhnya. Di saat itulah kita rasa macam kalau tak ada Nabi tak tahu apalah jadi pada kita. Kalau tak ada Nabi, syurga neraka tak tahu lagi kita di mana. Kalau tak ada Nabi, kita tidak menjadi manusia sebegini. Barulah kita rasa ada terhutang budi kepada Nabi, kita pun rasa sayang kepada Nabi. Macam mak bapak kita. Seorang anak bila dia tidak memikirkan jasa ibu bapa dia, menyebabkan dia ada, dia tidak akan hormat pada ibu bapa dia. Anak yang tidak dipelihara oleh ibu, tidak dipelihara oleh mama, apa dia rasa pada mak bapak dia? Ada tak ada sama saja bagi dia. Setengah pelajar-pelajar, budak-budak, dia rasa macam kalau tak ada lagi baik. Kenapa? Malas aku tengok muka bapak. Kenapa tak pelihara aku? Dia rasa begitu. Tapi cuba dia fikir terbalik daripada itu. Dia fikir kalau tak ada mak aku, kalau tak ada bapak aku, tak ada aku. Kalau ada mak saja, tak ada bapak pun, tak ada aku. Tak hidup pun aku di dunia, tak lahir pun aku di dunia. Kalau ada bapak saja, tak ada mama, tak ada juga. Kalau ada bapak mama saja, tak ada bapak, tak ada juga. Cuba kenang itu. Cuba kita kenang jasa Nabi banyak-banyak, kita akan rasa betapa berjasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Tapi bila kita tak kenang, kita tak akan rasa berjasa. Bila tak akan rasa berjasa, tak ada rasa kasih. Sebab apa? Anak-anak yang tidak dipelihara oleh ibu, oleh bapa, dia mencari ibu, cari bapa, rasa teringin nak tengok mak bapa dia, rasa teringin nak kenal, rasa nak peluk mak bapa, rasa nak raya sekali, walaupun sekali dengan ibu bapa. Kenapa? Sebab dia fikir ini adalah ibu dia, ini adalah bapa dia. Kalau tak ada mereka, tidak adalah mereka di dunia ini. Maknanya asal mereka berasal daripada asal usul, iaitu ibu dan juga bapa. Ada perasaan kasih sikit nak jumpa dengan ibu bapa. Manusia pun kalau ada perasaan ingat kepada jasa-jasa Nabi, dia akan ada perasaan kasih sayang nak jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini lagi menyebut, sesungguhnya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Umar menyebut kepada Nabi, la anta ya Rasulullah, engkau wahai Rasulullah, ahabbu ilayya min kulli syai' illa min nafsi. Engkau wahai Rasulullah lebih aku cintai, lebih aku sayangi daripada segala-galanya kecuali diri aku. Maknanya apa maksudnya? Ya Rasulullah, aku sayang betul kepada engkau. Kalau dibandingkan dengan diri aku ni, diri aku sayang sikit pada diri aku, lepas aku sayang lebih pada diri aku sikit, engkau terus. Maknanya aku sudah Sayyidina Umar ni, dia bagi tahu secara jujur, ya Rasulullah, aku sayang betul pada diri engkau selepas aku sayang pada diri aku. Nabi kata, la, tidak wahai Umar, walladzi nafsi biyadihi, demi jiwaku yang berada di dalam genggamannya, hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, tidak sehinggalah engkau menjadikan aku lebih engkau cintai, lebih engkau sayangi berbanding dirimu sendiri. Faqala lahu Umar, maka selepas itu Nabi kata, tidak wahai Umar, sehinggalah engkau menjadikan aku paling engkau sayangi walaupun berbanding dirimu sendiri, mesti aku dulu. Fa innahul an, maka Sayyidina Umar kata, sekarang wallahi, demi Allah, la anta ahabbu ilayya min nafsi, demi Allah sesungguhnya engkau lebih aku cintai berbanding diri aku sendiri. Maka Nabi SAW jawab, al-an ya Umar, sekarang baru betul wahai Umar, sebelum ini tidak betul. Kita sayang kepada diri kita, kita sayang kepada Nabi, mesti sayang kepada Nabi melebihi diri kita sendiri, kerana Nabi adalah asal usul kita, asal usul agama yang dibawa kepada kita. Sesiapa yang menghiasi diri dengan redha terhadap Allah sebagai Tuhan, Islam sebagai agama, dan Sayyidina Muhammad sebagai Nabi dan Rasul, akan mengecapi kemanisan iman. Dzaqa ta'mal iman man radiya billahi rabbah, akan mengecapi kemanisan iman siapa yang redha dengan Allah Ta'ala sebagai Tuhan, wabil islami dina, dan dengan agama Islam sebagai agama, wabi Muhammadin nabiyya, dan dengan Nabi Muhammad sebagai Nabi.
Ada juga dalam hadis yang lain menyebut ini amalan selepas azan. Bila kita dengar azan, kita sebut asyhadu an la ilaha illallah, saya tulis di sini, wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabbah. Kita bersyahadah dulu, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Bersyahadah dulu la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kemudian kita menyebut raditu billahi rabbah wa bi muhammadir rasulah wa bil islami dina. Lain sikit lafaz dia, tak apa, ada setengah ulama dia gabung. Bila ada lafaz begini, ada lafaz begini, dia pun gabung. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya. Setengahnya, ada setengahnya wa bi muhammadir rasulah. Jadi dia gabung wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Boleh juga ya, gabung di antara dua hadis. Nabi kata apa? Ghufira lahu dzambuh. Bila dia sebut begitu, diampunkan dosa-dosanya untuk dirinya. Jadi dengan cara kita sebut, menzahirkan keredaan kita kepada Nabi SAW, kepada agama yang kita anuti dan kepada Tuhan yang kita sembah. Menzahirkan dengan kata-kata selepas syahadah, Allah akan ampunkan dosa-dosa kita. Maknanya tingginya nilai redha. Selepas azan sebut asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Lepas tu sebut raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Ghufira lahu dzambu. Allah akan ampunkan dosa kita. Mudah-mudahan lepas azan pendek saja kita sebut Allah ampunkan dosa kita. Moga-moga dengan kita meredai Allah Subhanahu wa taala, Allah juga redha kepada kita. Jadi di samping kita baca doa, bila ada bab redha, ajalah hati untuk sejuk menerima apa yang Allah takdirkan kepada kita. Bila kita fikir tuan-tuan, kalau kita fikir kita lawan takdir, hati kita sakit hati. Sebagai contoh, orang yang nak kerja lain dapat kerja lain. Ui, sakitnya hati dia kata, kerja ni aku bukan minat, dapat juga. Yang aku minat tak dapat. Padahal aku jawab bagus, temu duga apa semua. Belajar dulu bahagian yang aku minat, dengan harapan kerja ni dapat kerja yang aku minat. Tiba-tiba belajar yang kita minat, dapat kerja yang kita tak minat. Bagus tak payah belajar benda yang kita minat dulu. Jadi belajar benda lain, dapat benda lain, susah lagi. Buat kerja yang kita tak belajar, kita pun rasa macam tak puas hati. Bila tak puas hati, lepas tu tak puas hati, kerja ini pun tak puas hati. Nak gaji sikit lagi, tak puas hati terus. Kalau dapat kerja ni, woi bagus banget, 2 kali ganda gajinya. Jadi kita tidak akan redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sakit hati, panas, tak tenang. Lepas tu banding pula gaji kita dengan gaji kawan kita yang dapat kerja yang dia minat lagi, lepas tu kerjanya senang lagi, gajinya 2 kali ganda daripada kita. Wah, nak sakit hati terus. Lepas tu tengok dia pakai kereta apa, kita pakai apa. Lepas tu tengok pula rumah dia, kita banding terus. Rasa tidak puas hati. Cuba kita redha. Sebab itu untuk dapat redha, bila bahagian nikmat-nikmat yang begini, kita kena tengok yang di bawah kita, baru kita redha. Bila tengok yang di atas, susah untuk redha. Kenapa? Tengok orang yang lebih daripada kita, kita tak akan redha. Cuba tengok orang yang di bawah. Kalau kita dapat makan ikan basung, kita tengok orang yang tak dapat makan ikan basung. Kalau kita dapat makan 3-4 kali satu hari, kita fikir siapa yang tidak dapat makan 2-3 kali satu hari. Uwais Al-Qarni, tahu ke dia siapa? Penutup. Uwais Al-Qarni, Nabi sebut Uwais ni doa dia dimakbulkan, dan Nabi suruh para sahabat jumpa dengan Uwais Al-Qarni supaya minta doa. Dia tidak glamour tuan-tuan, pelihara kambing di kalangan penduduk itu kaum dia.
pelihara kambing ni siapa? Cuba kita tengok. Cuba kita pergi ladang mana-mana pun, di Sempurna ke, di Ladatu ke, di Tawau ke, glamour ke tak glamour orang yang jaga kambing? Kadang-kadang kita nak beli kambing pun, kita tengok dia pun kita rasa macam, wih, penjaga kambing bani saja, bukan bos juga. Kita bagi salam pun bagi tak bagi, kita anggap dia rendah. Ini buruknya hati kita. Bukan nak cerita itu, nak ceritanya pandangan umum memandang pemelihara kambing ini tidak ada nilai di sisi manusia. Tapi apa berlaku kepada Uwais Al-Qarni? Nabi kata doa dia mustajab, minta para sahabat berdoa untuk diri dia. Uwais Al-Qarni ni redha tak redha dia dengan Allah Subhanahu wa taala, dia nak sangat jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi keadaan tidak mengizinkan, menyebabkan dia terpaksa jaga mak dia. Dia hidup zaman Nabi hidup. Kalau dia daripada Yaman pergi Mekah Madinah, dia boleh jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak sangat jumpa dengan Nabi, tapi oleh kerana dia terpaksa jaga mak dia yang uzur, maka dia jaga mak dia yang uzur sehingga dia tak sempat jumpa dengan Nabi. Nabi wafat, meninggal dunia. Tapi dia redha. Dia orang susah. Katakan penjaga kambing saja. Tapi apa yang dia buat? Redha dia pada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia buat? Sebelum dia tidur, dia sedekahkan semua makanan yang ada di rumah dia kepada orang yang lapar. Dan sebelum tidur, pakaian yang lebih daripada apa yang dia pakai, dia sedekahkan kepada jiran-jirannya. Cuba bayangkan tuan-tuan, orang miskin penjaga kambing, bukan yang pakai ninjaki. Ini penjaga store, penjaga kambing, disedekahkan. Apa doa dia? Redanya dia kepada Allah SWT. Apa doa dia? Dia doa kepada Allah SWT, ya Allah, seandainya masih ada manusia yang lapar pada malam ini, tidur tak dapat makan, janganlah engkau persalahkan aku, kerana semua makanan sudah aku sedekahkan kepada fakir miskin. Ya Allah, sekiranya malam ini ada manusia yang tidur tanpa pakaian, kesejukan, jangan kau kira dosa kepada diri aku, kerana aku sudah buat apa yang aku mampu. Redha dia dengan keadaan dia, walaupun dia miskin sedekah, walaupun dia miskin dia bagi makan kepada orang yang susah. Kita kalau miskin, aku miskin, nak sedekah apa? Aku yang patut terima sedekah, kau lah yang kasih sedekah pada aku. Kalau kita miskin, balik-balik kita tangan di bawah saja, tunggu kaya baru tangan di atas. Tak boleh. Miskin kita sedekah dengan cara miskin, kaya dengan cara kaya, baru itu menunjukkan kita redha dengan ketentuan yang Allah bagi kepada diri kita. Kita terbalik sekali. Bila kita miskin, kita redha untuk menerima, bukan redha untuk memberi. Wallahu a'lam. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.